Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak murid ustazah semua? Hari ini kita akan belajar Bahasa Melayu Tahun 1. Topik hari ini ialah kata arah. Kata arah. Kata arah digunakan untuk menunjukkan kedudukan atau arah sesuatu tempat. Kata arah juga digunakan selepas kata sendi nama. Jom kita lihat contoh kata arah. Yang pertama, atas. Pasu bunga itu diletakkan di atas meja. Yang kedua, bawah. Ahmad sedang membaca buku di bawah pokok. Kata arah yang seterusnya ialah luar. Pensel itu berada di luar bekas pensel. Seterusnya, dalam. Buah durian itu diletakkan di dalam bakul. Kata arah yang seterusnya, antara. Rumah Ahmad terletak di antara sekolah dengan masjid. Seterusnya, tengah. Nenek itu berdiri di tengah jalan raya. Kata arah hadapan. Zaid duduk di hadapan Haikal. Kata arah yang terakhir ialah tepi. Tong sampah itu terletak di tepi pagar. Okey, sampai sini saja. Semoga bermanfaat.